Terusnya, alimamu Syaikh berkata, intinya apa yang dijelaskan Allah kepada manusia dalam kitabnya mengambil beberapa bentuk. Okey, penjelasan Allah kepada manusia ada beberapa bentuk. Okey, pertama ialah apa yang Allah jelaskan kepada manusia secara nas. Ha, nas tadi artinya ialah amat amat jelas. Okey, contohnya seperti Uh, ketetapannya bahawa mereka wajib solat. Jelas tak wajib solat? Ha? Huh? Inna salat kanat ala muminina kitaban mawkuta. Baca yang tu siapa tahu bahasa Arab faham terus. Sesungguhnya solat adalah satu perkara. Okey. Ke atas umat Islam apa dia? Kitaban yang wajib yang ditulis yang diwajibkan mauqutan yang berwaktu. Jelas. Ada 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 susah nak faham ke? Tahu bahasa Arab jelas. Okey. Apa lagi? Zakat. Okey. Haji, puasa. Kan wa azzin fin nasi bil haji dan beritahulah kepada orang ramai agar mereka melaksanakan haji. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umrah kerana Allah. Baca tu faham dah. Jelas. Okey. Puasa pun sama. Ya ayuhal ladhina amanu Kutiba alaikumus siyam Al-ayah Ila akhir al-ayah okay? Wahai orang-orang yang beriman di, di, Difardukan Dituliskan kepada kamu Ke atas kamu Al-siyam Iaitu puasa Kan Itu adalah nas Baca terus faham Tak ada masalah Okey Seterusnya Juga Ketetapan Allah Tentang perkara-perkara yang keji Baik yang zahir Maupun yang batin Okey dan uh, berkenaan dengan zina nas tentang zina okey dalil yang jelas tentang zina Khamer tentang arak makan makan uh, bangkai makan darah makan daging babi okey itu semua jelas secara nas pasti baca je faham hurrimat alaikumul maitatu wad damu walahmul khinzir diharamkan ke atas kamu al maitah bangkai Adam apa dia? Uh, darah. Kan? Yang ketiga lahmul khinzir, daging khinzir. Jelas tak? Jelas, nas, okey. Lepas itu um, uh, menjelaskan kepada mereka cara melaksanakan fardu wudu. Okey, wudu pun jelas, kan? Dinyatakan idza qumtum ila solah faghsilu wujuhakum. Kalau nak kamu bangun untuk solat, basuhlah muka kamu, tangan kamu, okey. Sampai ke ke mana? Uh, ke siku okay, kepala, kaki dan semua serta hal-hal lain yang dijelaskannya dalam bentuk nas ini adalah satu bahagian ini adalah satu bahagian okay. bahagian yang kedua apa yang dinyatakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala uh, kewajipannya dalam Al-Quran okay, kewajipan dinyatakan dalam Al-Quran kemudian yang kedua dijelaskan tata caranya melalui lisan nabinya sallallahu okay, alaihi wasallam. perincian cara nak buat siapa jelaskan? Nabi sallallahu alaihi wasallam yang buat. Contohnya apa? Jumlah rakaat salat Kewajipan solat dah selesai. Baca faham terus. Tapi nak buat solat macam mana? Nak buat solat macam mana? Ha, nak buat solat jumlah rakaat kena Nabi sallallahu alaihi wasallam yang jelaskan. Okey, kemudian apa dia? Uh, ...zakat juga. Jumlah zakat tu berapa banyak nak bagi? Nabi SAW jelaskan. Waktunya... ...serta kewajipan-kewajipan lain yang diturunkan Allah melalui kitab-kitabnya. Itu sebagai contoh sahaja. Itu bahagian yang kedua. Bahagian yang ketiga... ...ialah... ...apa yang ditetapkan Rasulullah SAW... ...namun tidak ada nas hukum dari Allah di dalam Al-Quran. Apa yang Nabi SAW apa tetapkan untuk kita dan tidak ada nas dalam al-Quranul Karim. Ah nak terima ke tak? Nak terima ke tak? Nabi tetapkan cari dalam Quran tak ada. Cari dalam hadis Nabi ada. Terima ke tak? Terimalah. Terima Okey. Dan di sini Al-Imam Al dia bawakan hujah kenapa kena terima. Dia kata, beliau mengatakan di dalam Al-Quran Allah mewajibkan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengikuti hukumnya juga adalah wajib Barang siapa menerima suatu hukum dari Allah Maka pada, uh, pada hakikatnya Dia menerimanya dari Allah subhanahu wa ta'ala okay. Sebenarnya kat sini Barang siapa yang menerima dari Rasulullah Faman qabila ar-rasulillah Silap sikit kat sini Barang siapa se Maknanya sesiapa yang menerima hukum dari Rasulullah Maka pada hakikatnya sebenarnya dia terima dari Allah Subhanahu wa taala. Betul tak? Okey jelas. Contohlah kita bagi contoh sekarang ni. Ada wakil Perdana Menteri datang. Kat surau ni kita buat tak layan. Ertinya kita tak layan siapa? Tak layan Perdana Menteri lah. Betul tak? Wakil Menteri Besar datang, boleh layan juga. Ertinya apa? Boleh layan Menteri Besar. Bukan dia tu Dia datang dia orang biasa je Tapi dia di, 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 dihantar oleh satu pihak Tak layan dia Tak layan pihak tu okey ha, Jadi kat sini Sebab tu lah Kalau Allah subhanahu wa ta'ala Perumpamaan yang kita nak nyatakan di sini Jauh lebih hebat lagi Iaitu Allah hantar Rasul Kita tak layan Rasulullah Ertinya tak layan Allah Hantar Rasul Rasul bagi tahu macam-macam Kita terima Ertinya terima daripada Allah Kan Ha, kat sini kita dah nampak dah jawapan satu untuk Islam liberal ataupun anti-hadis untuk anti-hadis yang mengatakan apa kalau ambil daripada Allah kemudian taat Allah kemudian taat Rasulullah namanya syirik ini anti-hadis cakaplah kenapa? tauhid tu apa maksudnya? dia orang cakap lagi ni tauhid tu satu, esa, mengesakan Allah menerima daripada Allah sahaja jangan terima daripada yang lain ni Rasulullah dia kalau nak terima daripada dia juga Maknanya daripada baginda Rasulullah Ertinya dah syirik dah dua dah Dia tak faham apa yang Dia tak baca kot kitab salah ni <laughs> okay. Imam Syafi'i dah sebutkan Taat kepada Rasulullah Ertinya taat Allah Kenapa? Kerana Allah jua yang Memerintahkan kita untuk taat Rasulullah Selesai okay. Itu bahagian yang ketiga Bahagian yang keempat ialah Bahagian yang keempat ialah apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada manusia untuk berijtihad dalam mencarinya. Okey, tadi jelas wajib. Yang kedua, yang, yang, pertama jelas wajib, kewajipannya jelas. Yang kedua, tata caranya tak ada dalam Quran dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, apa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatakan okey, sebagai rasul dan tak ada dalam Quran dan yang keempat kena ijtihad kena berusaha bersungguh-sungguh untuk mencarinya ok serta Allah menguji ketaatan mereka dalam berijtihad ijtihad itu ialah berusaha bersungguh-sungguh untuk mencari hukum itu maksud ijtihad ok sebagaimana Allah menguji ketaatan mereka dalam perkara lain yang juga diwajibkan Allah kepada mereka ok maksudnya yang dia, Imam Syafi'i nak nyatakan di sini Allah suruh kita ijtihad Bagian pertama selesai Dua, tiga Yang keempat ialah uh, Umat manusia perlu berisytihad Berusaha bersungguh-sungguh Kan Dan dalam Al-Quran ni Ada juga satu bahagian yang kita kena berusaha bersungguh-sungguh Untuk keluarkan hukum okay? Ini adalah satu kewajipan Sebagaimana Allah perintahkan kita untuk taat kepada Allah Dalam perkara-perkara uh, wajib yang lain Begitu juga kita wajib taat kepada Allah Dengan melakukan isytihad Okay <tuh> Kerana Allah Tabaraka wa ta'ala berfirman Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum Wassabirina wa nabluwa akhbarakum Okay. Dan sesungguhnya kami benar-benar akan menguji kamu Agar kami mengetahui orang-orang yang berjihad Dan bersabar di antara kamu Dan agar kami menyatakan Baik buruknya hal ihwalmu okay. nah, Dan dua lagi ayat di sini Untuk menunjukkan bagaimana Allah menguji uh, manusia Okey dan juga Allah Subhanahu Wa Taala ingin melihat perbuatan kita berinteraksi dengan agama. Okay, dalam konteks ini ber berinteraksi dengan Al-Quran Al-Karim.